malam ni tak ada benda apa yang makan lah. Susah nak cerita lah.穆尼亚玛和丈夫育有七个孩子，家里仅靠先生打工收入度日，三餐都以印度薄饼果腹。suami saya lepas tu kaki dah accident, kaki sudah patah, kerja sudah hilang, nanti cari kerja pun jadi buruh binaan. Mahal lah, sebab tu lah kita simpan sini. 古纳斯加兰是一家九口的经济支柱，受疫情影响，工作不稳，收入锐减，加上腰部的脂肪瘤变大。健康大受影响。日子虽不好过，但穆尼亚玛也保持乐观心态，面对生活中的挑战。Kalau rasa sedih pun, saya tengok anak saya semua main-main, semua happy-happy, saya pun happy juga lah. Ingat macam tu lah.Banyak susah juga apa mau buat, kita kena jaga semua tu je lah. Saya ini kasih kelapa awak, kasih anak makan lah, untuk sehat dan baik lah. 从事蔬菜批发的慈济志工萧子明送上各种蔬菜，让孩子摄取足够的营养。Ini boleh masuk vegetarian lah, boleh goreng. Itu goreng macam. Ini pun anak saya suka, ini pun lagi suka. Ini manis kan, dia orang paling suka.Ini tomato, saya sendiri boleh makan lah. Saya lagi suka. Saya berterima kasih lah untuk barang ini. Sebab untuk meringankan beban saya. 志工得知穆尼亚玛生日将近，买了蛋糕提前庆祝。Terima kasih untuk Suci bagi semangat untuk saya. Lepas tu bagi cake untuk saya.穆尼亚玛成功申请到了慈济守望相助的纾困金，志工送上限值卡，希望能帮助他们一家度过艰难时刻。大爱新闻真善美志工黄玉美、胡永雄，马来西亚报道。